Semoga Allah bagi kesembuhan pada beliau. Dan yang tiganya kepada waris Kamal, pelajar kita yang akan yang akan warisnya akan menjalani pembedahan, insyaAllah Allah mudahkan. Khususnya waris arwah Haji Hasan Awang, arwah Hajah Wan Wukmah binti Haji Abdullah, arwah Hajah Wan Lebar binti Hasan, disedekahkan pahala kepada arwah-arwah dan waris arwah yang sudah kembali ke rahmatullah. Dan kita doakan insyaAllah kita semua sihat-sihat semua. InsyaAllah Allah bagi kesihatan, Allah bagi kesihatan berpanjangan pada kita. Allah bagi taufik dan hidayah pada semua kita dan keluarga kita, insyaAllah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala bagi kejayaan pada kita dunia dan juga akhirat. Amin. Ila hadratin Nabi Al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila al-awliya'i wal-ulama'i wal-shuhada'i wal-salihin wal-muslimin wal-muslimat fil-bari wal-bahri sya'unillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الكريم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعدي من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب
فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويكنهم لم نستق منه النار فإذاهم مظلمون والشمس تجري لمستقر الله ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون وآتنهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء
طمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ينذر من كان حيا ويبقى القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أنه شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك وأنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته للرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامة وما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينة وبخفي لطفك المفرج عن كل محبوب ومحزون المنفس عن كل مظلوم ومديون المخلص لكل مسجون يا مجري البحار والعيون يا من جعل خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون نسألك اللهم أن تسلك بنا جارة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعلنا بين عبادك في كل حال الظافر الغالب وأن لا تحوجنا إلى أحد من خلقك في أمر رزقنا وأن تربط ألسنة المتفوهين بالمكروه في حقنا وأن تقترنا حركاتنا بالتوفيق وأن تجعل رضاك أن خير مصاحب لنا ورفيق وأن تدحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعانا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في حرز لطفك المصون بسر قولك الحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم فرج يا مفرج الهموم فرج يا مفرج الهموم فرج فرج عنا كربنا وهمنا وغمنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم في لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين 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 يا رب العالمين.
اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وجهادنا، إنك أنت السميع العليم. فتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إليه مرحباً قطيب إليه مهما يبان فإذا استغفر الله وسبح ابن عبد الله يا ابن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته، صلى الله وسلم عليه. سيدي حبيبا وحده يحلو ويشفع لي، سيدي مولاي محبوبي ويا أملي، يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي، سيدي مولاي محبوبي ويا you.
رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله pada pagi yang mulia ini sama-sama dapat kita menyambung pengajian 99 nama Allah ataupun Asma'ullahil Husna. Kita masih membahaskan pada nama Allah yang azim iaitu Al-Aziz. Di antara makna Al-Aziz, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah Al-Mu'izz. Di antara makna Al-Aziz ialah Al-Mu'izz. Dengar dekat sana. Di antara makna Al-Aziz ialah Al-Mu'izz. Mu'izz maknanya yang memuliakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sesiapa yang kenai Allah Aziz, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang kenai Allah itu Aziz, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
dia akan memuliakan perintah Allah, iaitu di segi dengar dan juga patuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenai di sini dengan makna rasa. Siapa yang rasa keazizan Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia akan memuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang bersifat dengan mu'is, iaitu yang memuliakan. Maksudnya orang ini dia akan bersifat, dia akan berakhlak dengan akhlak Allah. Jadi kita mengaji 99 nama Allah ni, jadi kita nak berakhlak dengan akhlak Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya perintah Tuhan ni, kalau kita kenai dia aziz, Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita kenai dia aziz, jadi kita akan muliakan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bisam'i wa ta'ah, dengan dengar dan patuh. Kita tak tikailah apa yang diperintahkan oleh dia, sebab yang memerintah itu dia. Kalau yang memerintah itu dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak ada dah untuk kita nak pertikai, untuk kita nak merasakan apa-apa rasa. Yang tahu hanyalah dengar dan patuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya, sesiapa yang merendah-rendahkan perintah Allah, maka mustahil akan tahakkuk kemuliaan diri dia. Jadi bila mana Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan sesuatu perintah, jadi kita as-sam'u wa ta'ah, dengar dan patuh. Dan sesiapa yang merendah-rendah, menghina-hinakan perintah Allah, mustahil orang tu akan mendapat kemuliaan daripada Allah. Lagi sebagai contoh, kalaulah Menteri Besar dari Kedah mengharamkan lesen judi dan mengurangkan kurangan arak, betul daripada hati dia, betul sungguh daripada hati kecil dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sementara kuasa masih ada, dia guna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia akan mendapat kemuliaan daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi siapa saja yang menjalankan titah perintah Allah dengan dengar dan patuh, dia pasti akan mendapat kemuliaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Okey, yang kedua, siapa kenai kemuliaan Allah? Siapa kenai kemuliaan Allah, kata ulama, waman arafa izzahu yumna'u fayashkuru. Siapa yang kenai, siapa yang kenal kemuliaan Allah, siapa yang tahu kemuliaan Allah, kalau Allah tak bagi, dia bersyukur. Orang ni kalau bagi bersyukur, tak bagi tak syukurlah. Tapi siapa kenai Allah itu ialah Tuhan yang memiliki kesempurnaan kemuliaan dia, kalau Tuhan tak bagi, dia syukur. Macam mana tak bagi syukur? Sebab dia tahu Allah subhanahu wa ta'ala, kalau dia tak bagi, ada sebab. Tak bagi itu tanda sayang, tak bagi tanda kasih, tanda cinta dan sebagainya. Contoh, anak kita main pisau, kita bagi kan? Kita ambil pisau tu, anak kita menangis merau, kata mak tak sayang kat dia. Sebenarnya sayang yang tak bagi. Sebab tu orang kenai Tuhan, kenai kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala, tak bagi, syukur, alhamdulillah, terima kasih Tuhanku. Walaupun kita tak tahu hikmah
hikmah dia masalah Sayyidina Muhammad, tapi kita tahu pasti ada hikmah dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian kalau Tuhan uji dia, dia sabar. Kalau Tuhan menguji dia, dia sabar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab dia tahu juga mari depan ni, mari depan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siapa yang diuji, kalau dia diuji dia sabar. Sebab dia tahu Allah Subhanahu wa taala bila mana dia menguji, dia bukan saja-saja uji. Tapi dia nak ampunkan dosa kita. Dia nak bagi kebaikan pada kita. Dia nak jauhkan kita daripada sesuatu yang memudaratkan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan pula bukan sekat tu, ketentuan yang Tuhan tentukan kepada dia tu, dia merasa lazat, dia merasa kelazatan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu Imam Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu, ketika dia dipukul dengan 100 rotan, ketika dirotan oleh pemerintah sebab dia mempertahankan Al-Quran. Al-Quran, kerajaan nak suruh kata baharu. Sedangkan Al-Quran ni dia qadim, hak di sisi, hak daripada Tuhan. Kalam Allah tu dia qadim. Sekalipun khatih tu baharu, tulisan tu baharu, keluar kalam tu berhuruf bersuara tu baharu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia tak mau kata baharu sebab dia takut orang pi kata hak di Tuhan tu baharu. Sedangkan hak di Tuhan tu qadim. Kalam Allah itu qadim. Dan ni ulama, mereka takut. Mereka punya mempertahankan takut orang awam si pi sangka hak di Tuhan yang qadim. Hak di Tuhan tu baharu. Ulama ni mereka ada sifat cemburu dan takut. Cemburu terhadap sesuatu berkenaan dengan hukum. Hukum tu Allahumma salli ala sayyidina, ada ruang untuk dikatakan harus. Tapi ulama kadang-kadang mereka tak kata hukum harus. Dia tengok orang. Kalau kata harus, habislah. Akhirnya mereka pegang yang asal. Baik, yang asal apa? Haram. Jadi hukum haram, sedangkan ada hukum yang harus, yang kedua mengatakan harus. Dia tak bagi yang harus tu. Dia pegang, bagi dia, kalau hangpa nak pegang yang haram. Takut hukum ataupun Islam tu dimudah-mudahkan. Jadi Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu punya mempertahankan Al-Quran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai dia kata Al-Quran itu qadim. Okey, sekalipun khatahnya baharu, tulisannya baharu, huruf suaranya baharu. Maka dia dirotan, dipukul oleh kerajaan. Kata Imam Ahmad, kalau pukulan itu dikenakan kepada seekor unta, mati unta. Tapi oleh kerana dia masih, tapi kekuatannya kekuatan rohaniyah, dia masih mampu tersenyum walaupun kena rotan. Pasal rasa lazat. Rasa lazat dengan mempertahankan Allah, mempertahankan kalam Allah, mempertahankan Al-Quran. Bahagianya mempertahankan Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Orang yang kenai Tuhan itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, memiliki sifat kemuliaan. Merasa manis kalau Tuhan tak bagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita kalau Tuhan bagi, kita rasa manis. Tapi mereka rasa manis kalau Tuhan tak bagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib.
Nah, kalau dah rasa macam tu, tu bukan sembarangan orang dah. Tu dia panggil al-akabir, iaitu para awliya. Para awliya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mereka berbeza dengan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, apa adab orang yang tahu Tuhan itu aziz? Orang yang tahu kata Tuhan itu aziz, adabnya ialah dia tidak mengiktikadkan makhluk itu ada keagungan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia tidak mengiktikadkan makhluk itu ada keagungan. Sebab itu Nabi kata, man tawadu'a li ghaniyin li ajli ghinahu dhahaba thulutha dinihi. Nabi kata, man tawadu'a li ghaniyin, siapa-siapa yang merendah diri kepada orang kaya. Kerana kaya, kerana dia kaya, merendah diri kita pada orang kaya sebab dia kaya. Nabi kata akan hilang 2/3 agama dia. Hilang agama sebab memuliakan orang yang kaya kerana kaya dia. Tapi kalau memuliakan orang kaya kerana pemurahnya tu, tak masuk cerita kita ni. Memuliakan dia sebab dia kaya. Dia mai salam, tunduk cium tangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tak boleh. Orang kaya ni kita kenal, dia kalau dia kaya, dia takabur. Orang kaya kalau dia takabur, kita kena takabur balik. Dia buat kemah, kita kena buat kemah balik. Nabi kata, man takabbara, Allahumma salli ala sayyidina. Nabi sebut at-takabbaru alal mutakabbiri sadaqah. Takabur di atas orang yang takabur itu satu sedekah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi kata Ibnu Daqiq, kata Abu Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu ta'ala anhu, dia kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang ni dia merendah diri kepada seseorang itu dengan tiga perkara, dengan tiga cara, iaitu dengan lidah dia, dengan badan dia, dan dengan hati dia. Kalau seseorang tu nak merendah diri pada seseorang, dia kata, duduk atas apa tu? Duduk terlantai. Awak tak ambil. Tolong ambil, Ustaz. Tu duduk boleh berdiri depan lagi tak? Jangan duduk atas lantai. Duduk atas kapet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita nak merendah diri pada seseorang, kita akan merendah diri dengan lidah kita ataupun dengan badan kita, tunduk sebagai contohnya, ataupun dengan hati kita. Allahumma salli ala sayyidina. Kata Sidi Abu Daqqaq Al-Aid, bukan, kata Sidi Abu Ali Ad-Daqqaq, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hilang 2/3 agama tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau seorang tu membesarkan seseorang yang takabur, yang seperti orang kaya tadi, kalau dia memuliakan orang tu dengan lidah dan juga badan dia. Tapi kalau dengan hati sekali, habis semua agama lah. Nah, tu jangan. Sebab itu orang yang kenal kata Allah Subhanahu Wa Taala itu bernama dengan nama Aziz, bersifat dengan Aziz, dia tak akan muliakan, dia tak akan mengiktikadkan keagungan ataupun mulianya makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu ulama namanya Al-Imam Ibn Hazm radhiyallahu ta'ala anhu, mailah seorang khalifah. Khalifah ni saya tak ingat, khalifah Bani Abbasiyah kalau tak salah ingat.
Nama tak ingat. Khalifah ni raja, pemimpin besar. Orang tunggu kehadiran khalifah. Jadi di kiri kanan kapet merah tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang pakat duduk tunggu khalifah. Al-Imam Ibn Hazmin duduk depan sekali, duduk-duduk depan sekali. Salah Sayyidina Muhammad. Pada ketika tu bila masuk khalifah, semua orang berdiri. Salah Sayyidina Muhammad, Allahu Akbar. Cuma dia yang duduk. Khalifah lalu depan dia. Salah Sayyidina Muhammad. Tengok semua orang berdiri, dia duduk, dia yang duduk, dia saja yang duduk. Khalifah lalu depan dia, tengok dia. Pasal dia tak diri, orang lain semua diri. Lepas tu bila raja duduk tempat dia, raja panggil orang. Tu siapa yang duduk? Gerun ku rasa tengok dia. Itulah Al-Imam Ibn Hazmi. Allahu Akbar. Jadi kata khalifah, tu siapa? Gerun ku tengok dia. Tu ia Al-Imam Ibn Hazmi radhiyallahu ta'ala anhu. Boleh tak ambil itu masa aku nak cakap dengan dia, aku nak sembah, sebab dia luar biasa. Akhirnya sanaklah senamat. Apa panggil dia? Nak jumpa terus. Ketika tu orang pergi nasyid, raja nak jumpa. Dia bangkit pergi kat raja. Salah Sayyidina Muhammad. Dia tanya Maulana Syekh pasal apa tak berdiri. Dia kata, Salah Sayyidina Muhammad, orang-orang kafir memuliakan raja mereka dengan berdiri, tapi Nabi kita SAW benci orang muliakan dia berdiri. Hendak macam tu, bagi terus. Rasulullah SAW tak suka kalau orang main berdiri, orang kalau Nabi main orang berkat berdiri. Nabi tak suka. Nabi benci memuliakan dengan cara berdiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu pula dia ni bila mana pi kat raja-raja ada kapet. Ada kapet. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak pi kapet tu dia buang kasut. Dia buang kasut, Musa'ala Sayyidina baru pijak kapet raja. Tu raja tengok. Dia buang kasut. Nak tanya lagi satu soalan. Pasal apa Maulana Syekh buang kasut? Kata Al-Imam Ibn Hazmin radhiyallahu ta'ala anhu, Musa'ala Sayyidina Muhammad, antum raja, tapi tahu tak raja skala raja. Kami lima kali, kita lima kali jumpa dia, kita buang kasut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hanya orang-orang yang takabur saja mau jumpa raja dengan pakai kasut. Mau jadi macam tu. Kena tazkirah siap. Soalan yang ketiga, Maulana Syekh, saya nak tanya satu soalan. Macam mana perasaan orang yang nak balik jumpa Allah? Macam mana perasaan orang yang nak balik jumpa Allah? Kata Al-Imam Ibn Hazmin radhiyallahu ta'ala anhu, seperti seorang yang bermusafir. Macam mana perasaannya pada malam nak balik ke kampungnya, bertemu dengan ahli keluarganya? Ha, ketika tu raja menangis. Dia katuk hati raja, dia bagi raja teriak pula. Lepas tu orang pakat mai. Ni pengampu-pengampu raja. Ush, Maulana Syekh, apa bagi raja teriak? Apa bagi, apa bagi raja menangis? Sa'adah Sayyidina Muhammad. Jadi raja ni cukup-cukup. Dia dapat tazkirah lah. Dan macam mana pula orang yang, orang yang kata Imam, kata Imam Ibn Hazmin, bagi orang yang taat, dia balik, nak balik jumpa Allah, dia rindu. Macam orang yang musafir nak balik jumpa keluarga. Tapi orang yang berdosa nak balik jumpa Tuhan, dia seperti orang yang salah, hamba yang salah dengan Tuhan, lari daripada rumah nak balik. Orang dapat tangkap balik, takut sebab salah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Allahu Akbar. Ha, jadi siapa-siapa yang kenai kata Tuhan tu bersifat dengan aziz, dia tak rasa makhluk ni mulia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Itu kata ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man azuma ar-rabb fil qalbi saghura al-khalqu fil 'aini. Kata ulama masalah Sayyidina Muhammad, siapa yang besarlah Tuhan di hati, kecillah makhluk di mata. Siapa yang besar Tuhan di hati, kecillah makhluk di mata. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi sesiapa yang kenai kata Tuhan tu Al-Mu'izz, dia tidak akan menuntut kemuliaan daripada makhluk. Kalau kita kenai Tuhan tu Mu'izz yang memberi kemuliaan, bahkan Allah sebut walillahil izzatu jami'a, ataupun Tuhan sebut walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minin. Allahumma salli ala sayyidina. Allah sebut falillahil izzatu jami'a, bagi Allah lah mulia semuanya. Orang yang dimuliakan sebab Allah muliakan dia. Subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mereka pergi di mana pun, mereka dimuliakan oleh Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, alhamdulillah, bagi orang yang dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tahu kata Allah tu yang memuliakan, dia tidak akan meminta kemuliaan daripada siapa-siapa. Tapi hak tak kenal itu, hak tak kenal Tuhan tu nak mulia tu pergi minta mulia ke orang. Allahumma salli ala sayyidina. Contohnya darjah-darjah kebesaran, diminta nak beli leceh, lekeh, sebab tak kenai Tuhan. Tapi siapa-siapa yang kenai Tuhan, dia tak fikir tu semua. Tuhan yang bagi. Untuk wajah di Tuhan bagi Tan Sri. Jadi tak pandang pun Tok Guru Pak Tihmat, dapat Datuk tak tengok pun. Allahumma salli ala, bukan pergi tergeh-geh minta, tapi Tuhan bagi. Pasal tak minta, pasal kemuliaan kita ialah kerana kita rasa Allah besar di hati kita dan kecil makhluk di mata kita. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, harap-harap itulah yang kita dapat. Kami dalam perjalanan ke Melaka kemarin, masalah sayyidina Muhammad, orang-orang mulia muliakan kita. Makan tak beli, keluar RM18 lah makan. Semua orang jamu. Alhamdulillah. Salah Sayyidina Muhammad. Duit minyak orang bagi. Duit tol orang bagi. Duit hotel orang bagi 2 malam. Jadi semua tu kita harap kita dimuliakan oleh Allah. Dan orang yang muliakan, yang orang yang support-support kita tu ialah orang-orang mulia. Moga-moga Allah angkat kedudukan mereka, Allah ampun dosa mereka, Allah mudahkan urusan mereka, Allah bagi mereka mulia semulia-mulianya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sebab tujuan kita mulia, sebab kita pergi ke Melaka untuk tujuan membangunkan darsa di Melaka. InsyaAllah dah ada surau, dah ada kantin masalah Sina Muhammad, ada tempat mandi, cumanya masih belum ada asrama. Jadi kata pewakaf Cikgu Halim, dia kata masalah Sina Muhammad dah ada 50 ribu orang bagi. Jadi nanti kita tolong-tolonglah bagi jadi asrama tu, tak besar mana pun. Ada satu warden, ada dua rumah warden, ada 2 dom. Jadi kita pun masalah Sina Muhammad nak buka pada tahun depan, InsyaAllah bulan 1. Jadi kita nak terima pelajar baru, berapa orang pun kita terima, duduk di surau dulu. InsyaAllah, orang lagi budak lelaki tak apa, duduk di surau dulu, ditantulah lepas semayang, lepas hafal Al-Quran, lepas makan di kantin dah tak apa,
Jadi dapat tidur di situ, insya-Allah masya-Allah saya nak moga-moga tempat tu dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang kampung, orang kampung mensonok sebab bila dulu ada sekali dah dia ni nak beri pada seseorang tapi tak jadi, duk sat lepas tu keluar. Jadi kita harap insya-Allah Tuhan mudahkan Dersa untuk membangunkan pondok Dersa di Melaka. InsyaAllah kita nak buat rumah orang tua-tua, pondok orang tua-tua di sana, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Kita buka pengajian kitab untuk pada remaja dan diasaskan dengan Quran dulu, tahfiz. InsyaAllah masya-Allah Sayyidina Muhammad. Orang kampung pun seronok. Seronok mereka tu sebab setiap waktu kalau ada pelajar tahfiz, ada azan. Doktor Bukit pula. Doktor Bukit tu. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi bila Doktor Bukit ni bang, seluruh dengar. Dan kampung tu betul-betul kampung. Macam kampung kami tahun 70-an. Masuk tu Tik Lembu penuh. Jadi kalau Tik Lembu penuh tu kampung lah tu. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Dan ada mana suasana kampung lah. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi orang kampung berbesar hati. Jadi moga-moga insya-Allah penerimaan orang kampung dengan kewujudan tahfiz tu akan memuliakan semua mereka insya-Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi mereka pun walaupun orang kampung dalam tak ada duit pun nak bagi juga sumbangan. Kami nak tengok berdiri sebuah tahfiz dalam kampung kami. Alhamdulillah tempatnya di Alor Gajah. Alor Gajah di Sungai Siput. Sungai Siput di Alor Gajah. Cuma pergi kemari ni masalah saya tak nampak jalan, nampak bendera kelam ni lah sampai tak nampak nak masuk. Jadi musim pilihan raya masya-Allah Sayyidina Muhammad, kita bukan pergi tujuan tu, pergi kita tujuan pergi untuk membangunkan pusat majlis Islam di sana insya-Allah. Di samping wujud dah banyak pondok-pondok di Melaka, jadi kita harap hadirat kita tu menambah dan menyuburkan Islam di negeri Melaka masya-Allah Sayyidina Muhammad, iaitu negeri yang masyhur dulu dengan sebuah kerajaan Islam Melaka yang hebat tu insya-Allah. Mudah-mudahan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi untuk siapa-siapa yang dah nak menyumbang lah. Jadi boleh menyumbang boleh dalam akaun Dersa, akaun kita lah, akaun Dersa Resources tu. Jadi cuma tulis maknanya infak Dersa Melaka insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau infak sulung ni bahala besar. Orang yang bagi lepas ni, jadi kita pakat dapatlah sebab kita mula insya-Allah. Mudah-mudahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pengajian sebelum subuh ni ditaja oleh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Grup sahabat infak CJ Terengganu, grup infak Masjid Dersa 14, grup infak Masjid Dersa 19, grup infak Masjid Dersa 20. Sebelum tu saya terlupa. Hari ini kitab kita ni siapa-siapa yang beli akan dapat siapa-siapa yang beli kitab Asmaul Husna hari ini dapat percuma kitab hadis apa pengajian Ahli Sulasa' tu insya-Allah. Jadi untuk 50 orang yang terawal. Jadi penaja kita ialah grup infak Masjid Dersa 19, grup infak Masjid Dersa 20, hamba Allah sepenuh hari lahir mula dipanjangkan umur dalam taat, bertemu jodoh yang baik Bukit Katin Melaka. Moga anak saya Nur Alia Maisarah dapat menjawab ujian UPKK dengan mudah, amin. Hamba Allah dan keluarga Pak Kelang Nur Wahidah Muhammad Isa Kelang, Siti Nur Afiah sekeluarga Kota Tinggi Melaka, hamba Allah Kuala Kerai, GB PES Pulau Pinang, Nur Afiqah Nabila binti Sarjuni Keluang Johor, Hajah Fazilah buat arwah suami dan kedua ibu bapa, Balakong Selangor, hamba Allah sekeluarga Semenyih, pahala untuk arwah ayah Haji Muhammad Isa bin Muhammad Noor, ibu dan bapa mentua, datuk-datuk, nenek-nenek, hamba Allah Kampung Keladi Kulim, hamba Allah Banting Selangor, Razak Ismail, Sari dan Sarita Cahar serta keluarga serta anak-anak nantu dan cucu-cucu Putrajaya, hamba Allah Perak, hamba Allah Pendang, Zuraida sekeluarga PJ, hamba Allah Tanah
Tanah Merah, Jitra, Umi Zila, Pokok Senang Kedah, Nadia Ismahani Ismail, Seksyen 18 Shah Alam, Hajah Fazilah, buat arwah suami, kedua ibu bapa, hamba Allah Banting Selangor, Hamidah Abu, Hamidah Abdul Hamid, buat buat sepedak, hamba Allah sekeluarga, Pulau Rusa, Kuala Terengganu, Rosni dan anak-anak Alustang, Nursila Nurasilah, suami dan anak-anak Felda, Palum Mas Gemas, Muhammad Yusuf, Syakirah dan keluarga Taman Sepadu, Tasik Kelugong, Pulau Pinang, Zamri bin Fadil, Australia, A. Akak Hasni binti Abdul Hamid, Bandar Baru Bangi, Grup Darsa 18, Muhammad Rosli dan Fauziah serta anak-anak Tur Intan Perak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Australia, kalau waktu ni pergi apa? Apa-apa ni cik ni? Ha? Sebelah lebih? Malam? Pagi? Oh, pagi, Masya Allah. Alhamdulillah. Fatahallahu alaihi insya Allah. Dan salam ala Sayyidina Muhammad. Pengajian kita pada pagi ini pukul 10 lah. InsyaAllah. Pengajian pukul 10. Pengajian kuliah khas online. InsyaAllah. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma nawwir qulubana hidayati. Allahumma nawwir qulubana hidayati. Allahumma nawwir qulubana kama nawwarta Allah. Binuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma ta'ala wa bihamdika.